Penganalisis percaya pembebasan bersyarat yang diperoleh Zahid Hamidi daripada pendakwaan dalam kes Yayasan Akal Budi memberi keyakinan kepada penyokong setia Najib Razak untuk berusaha memberikan tekanan bagi membebaskan bekas Perdana Menteri itu dari penjara. Asrul Hadi Abdullah Sani dari Bower Group Asia berkata selepas keputusan kes Zahid, UMNO kemungkinan cuba membebaskan Najib dari penjara kerana mereka percaya bahawa bekas Perdana Menteri itu juga menjadi mangsa pendakwaan bermotifkan politik. Bagaimanapun, Asrul memberi amaran bahawa kerajaan perpaduan mungkin tidak akan bertahan hingga tamat tempoh penggal jika Najib dibebaskan kerana penyokong Pakatan Harapan sudah tidak selesa dengan pembebasan yang diperoleh Zahid. Azmi Hassan dari Akademi Nusantara berkata pembebasan Zahid juga mencipta persepsi bahawa kehadiran timbalan Perdana Menteri dalam kerajaan akan membantu Najib. Awang Azman Pawi dari Universiti Melaya juga percaya bahawa keputusan kes Zahid itu akan membuat penyokong Najib lebih vokal bagi menuntut empat lagi kes yang dihadapi oleh bekas Perdana Menteri itu dihentikan. Zahrul Alam Yahya Syahir, Berita FMT.